Hai semua, welcome to the Airis Putri channel. Hai semua, hari ini kita buat Ninso haul. Tapi barang-barang dia fishy. Kita buat fishy haul. Okey. Pertama, ni donut hot. Lalu ni dia bentuk ni bulat dah. Ada yang bentuk sebuah kat tengok kan. Nampak tak? Ini donat le. Habis. Pisang. Agak kecil. Berbunyi. Kalau ni baby twister dia. Letak sini. Dia letak bawah. Ini gajah. Tapi ada satu suan. Dia dah meletup dah. Okey. Macam mana? Naik. Roy. Berat. Ini gajah, elephant. Okay, sekarang letak sini. Ini tada. Ini kau terbang. Habis. Sekarang lembut. Donat unicorn. Kudu. Popcorn selalu makan kat wayang benda ni. Selalu pergi wayang dapat popcorn terus makan. Macam ni. Sini popcorn. Iyop. Okey. Letak tepi elephant. Nampak ni. Nampak ni juga ada. Okay. Ice cream. Habis. Ini ice cream. Pisang. Ice cream madu ke pisang ke entahlah. Ini ice cream madu ni. Sekejap, akak pergi ambil lah. Okay. Ni. Comellah korang. Adik. Lagi letak depan popcorn. Es krim kangkung dengan kangkung kat dalam ice cream, tapi ice cream kangkung strawberry special. Korang sangat. Okay, letak kat depan gajah. Tapi benda ni kat situ. Best. Okay, ada semua dinosaur. Tengok ni. Ni dah macam ni sebab dalam sangat. Wah, dia makan benda. Macam tengah makan benda. Nyap. Okay. Ini dinosaur. Wah. Okay. Benda ni. Seterusnya roti marah. Apa ni korang? Cepat sangat lagi naik. Cik.
Aku mata-mata saja kita budak aku. Tapi besar ni. Kena buat macam tu, buat bentuk heart. Buat bentuk heart, lepas tu dekat mata warna. Mata warna. Dekat mata jadilah heart. Tutup dah jadi heart. Best lah benda ni. Sekejap. Oh, tu sakit lah. Kita kena dah makan. Iya. Okay. Letak dekat bawah. Terus ni donat. Donat selalu ada kat sekolah. Kita makan macam bentuk. Kau tak ada? Bentuk bulat dengan bentuk bunga je ada. Nak. Habis. Okay, ni donat. Dia satu sprinkle kat atas. Sprinkle mainan. Tapi warna biru tu jejak seglu je. Glue warna biru. Push. Best lah. Okay, last sekali cupcake. Kat sini. Cak. Best lah benda ni. Nak. Habis. Letak dekat bawah. Tapi yang ni dia punya cawan. Okay, itu je lah video kita hari ni. Bye.